头异常的大，出生九个月的小男婴被诊断罹患水脑症，危在旦夕。其实是很紧急啊，不应该给他这样大个的，然后他的那个血压全部啊不对啊，会压到那个脑啊，然后会久了会弄到他呼吸全部也不对，全部慢慢慢慢会不能够生存啊。So memang dia perlu operation lah, tapi ibu dengan ayah tak mampu bayar lah, kerana itu kita panggil suci lah.抢救生命刻不容缓，小宝宝的父母是缅甸难民，来到大马举目无亲，工作不稳定，面对庞大医药费束手无策。Kalau bayar duit satu ringgit pun saya tak boleh buat tu, betul betul saya tak boleh buat. Besar saya sendiri pun tak boleh jalankan. Macam mana saya mau lagi operat membayar duit? Saya macam mana mau operat? Saya tak boleh buat apa-apa. Kalau tak ada orang tolong saya apa boleh buat tak boleh buatkan.协助这个案家，因为站在这个人道的立场，一个小生命，不管他的费用多大，我们就会去补助。马六甲慈济志工立即协助一家三口申请难民证，并把孩子送往医院治疗。Sudah dapat kata dah susah lagi tu. Tak tanggih lagi lah.给无助的难民安定的力量，期待小宝宝能够顺利完成手术，有机会健康成长。大爱新闻吕佳佳、邓凯生、钟建明，马来西亚报道。法入心，法入行。